Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, Alhamdulillah. Okay, we meet again. So, today is 20th of April 2022. So, for our class, ICT 450 CS 241 2B. Okay, this is our lecture sessions, right? So, welcome back. Let's recap again. Where are we now? As usual, before that, please write down your names, ID and also group in the chat rooms and also takes your attendance, okay, through your future. Okay, let's recap again. Okay, so we are supposed to be here week 4. Okay, so we are supposed to be here week 4, but then for today, okay, we continue with chapter 3, the relational models. Okay, last time's we're going to be halfway, okay, for this chapter. So for today, I will continue with chapter 3. Then later we will continue with another chapter, chapter 4 and so on, right? And okay, so it's actually we are a bit behind the schedule, but then I think should be okay because of this one. I think should be okay. Kita boleh apa tu nanti kejar balik lah for this one. Okay, week 12 dan sebagainya. Okay, week 10 nanti, week 12 ni. Okay, so for this one, okay, never mind, insyaAllah kita boleh kejar nanti. Okay, so okay, we stop here. Okay, at slide number sudah record ke? Dah. Okay, cuma saya tak record through apa tu kita punya Google apa tu, sorry, apa dia ni, Allahuakbar, Google Meet ni, cuma tak boleh record. Cuma saya record menggunakan apa tu, screen recording, alright. So later saya share for the video. Pun semalam sepatutnya nak share semalam, tapi ada last minute emergency, saya tak sempat. Maybe by today saya akan upload again dalam YouTube, and then after that saya share with this current video ni lah, chapter 2 and chapter 3. Chapter 1 itu kita dah miss because of saya record, and then after that apa tu, tak ada suara. Okay, tak perasan. Okay, continue with this one. Alright, slide number 24. Okay, relational within the relational database. Alright, are you ready? Semua okay tak? Dah ready dah? Semua okay dah pagi ni? Okay, good. Semua sihat? Sihat. Ada apa-apa, maklumkan. Kalau kata tak boleh nak hadir ke dan sebagainya, kena maklumkan saya. Okay, so for this one, okay, this is what we call relationships within the relational database. Okay, relationships ni yang mana? Okay, so later on, bila kita dah sampai this topics nanti, okay, kita akan sampai di sini, ERD ini. Okay, kita akan draw, okay, this one, chapter 4 ni. So kita akan draw the entity relationships diagram, the ER diagram kat sini ni. Okay, what is ER diagram? Later saya akan cerita, maybe by next week. So for today kita akan go through this one first, relationships within the relational database. Okay, apa ni? Mungkin hari ni kalau kata quite confused, then should be okay. Okay, then chapter 4 nanti kita akan start designing ataupun kita akan start creating, okay, ataupun developing the ER diagram ni. Okay, so tak apa, for today just dengar dulu, nanti insyaAllah saya akan ulang pada chapter 4 ni nanti. Alright, so okay, so relationships within the relational database ni, okay, dia something like this. Okay, kalau kita tengok, okay, alright, kita ada di sini. Let's stop dulu. It's something like this. Okay, ni saya just draw je secara ringkas. Okay, let's say for example, okay, kita ada two tables, ataupun two entity. Bayangkan ni table, okay, table kita dah cerita hari tu, 2D, right? Two dimensions, consists of X and Y, and also row and column. Okay, so maksudnya yang ini kita bayangkan ini adalah table kita, ataupun dengan nama lain hari itu kita sebut apa? Table start dengan huruf E,
apa dia? Table ataupun dengan nama lain kita panggil apa ni? Start dengan huruf E. Jadi kita ulang-ulang balik je supaya make sure you faham. Apa dia ni? Entity. Dia that should be okay. Okay, so this one kita sebut entity ataupun table lah, eh, maknanya dia represent the table. So that's why chapter 4 nanti apa yang you all nampak tu, kita akan draw apa yang kita panggil sebagai ERD. Okay, entity relationships, okay, diagram. Alright, tak apa, yang ini chapter 4 saya just apa tu, cerita je dulu untuk hari ni. Nanti bila sampai masa kita draw the diagram. Okay, you, so you all akan nampak dia punya apa tu, the whole picture. Okay, alright, entity relationship diagram. Okay, this one chapter 4 nantilah. Eh, so rupa dia something like this. Okay, so kita akan ada entity and also kita akan ada entity here. Let's say kita nak join two entity. Okay, tak semestinya dua. Nanti they can be 2, 3, 4, 5 up to 10 ke 12 pun boleh. Okay, maknanya dia akan ada relationships between the entity. Okay, so kita ada entity number 1, entity number 2, then this is the relationships. Okay, ini kita panggil relationships dia lah. Maksud dia perhubungan dia tu. Maknanya yang menghubungkan antara table A, entity A and also entity B. Okay, so the relationships, kalau kita tengok dekat sini ni, dia sebut the relationships within the relational database. Okay, saya ulang balik. Saya ulang balik perkataan yang sama ni. Okay, by right, by today ni, you all dah boleh imagine. Okay, kalau saya tulis relation ataupun relational. Okay, yang ini merujuk kepada apa? Dengan pantas, spontan. Saya dah ulang banyak kali dah ni. Bila saya sebut relation ataupun relational, yang ini merujuk kepada apa? Last 2 weeks, last 3 weeks saya dah cerita dah. Cepat. Table. Lain pun dengar eh. Kalau since kawan you all dah jawab, okey, maknanya lepas ni kalau saya tanya ataupun kalau saya sebut je this kind of this terms, eh, relations or relationals, okey, kalau kita nampak macam ni tadi ni dia sebut apa ni? Relationals. Kat sini dekat atas ni dia sebut relationships. Okey, relationships yang mana? Yang ini. Okey. So maksud dia sekarang ni relationships within the relational database. So maksud dia relationships ni di antara relational database. Maksud dia di antara table-table ataupun entity. Okay, so sekarang ni boleh nampak tak apa perbezaan dia? Boleh nampak dah, eh, setakat ni. So kita ada dekat sini relationships. Okay, relationships ni yang akan join nanti kalau kat sini, eh. Maksud dia akan hubungkan antara entity to entity. Okay, so dia akan join entity to entity. Okay, setakat ni lah. Okay, jadi dalam kes ni, kalau kita tengok dalam nota ni, kita akan nampak dia ada dua, dia ada tiga, relationships within the relational. Yang ini nanti ada satu terms dia panggil sebagai cardinality. Nanti later on kalau ada kita akan jumpa. Okay, so for today kita akan nampak. Okay, yang pertama, okay, dia akan sebut relationship dia adalah one to many. Apa maksud one to many? Okay, maksud dia satu pergi kepada banyak. Okay, relational modeling ideal. Ni yang paling ideal. InsyaAllah benda ni akan kita ulang. Kita akan draw nanti, kita akan buat dan juga akan ada exercise and also project. Kita akan gunakan all these terms dan sebagainya untuk kita combine. Okay, yang ini yang biasa yang paling ideal lah. So for example, macam mana apa relationships dia? Kalau kata kalau dekat sini ada satu table. Nama table ni adalah pensyarah contohnya. Okay, saya letak kat sini lecturer. Okay, lecturer ni yang paling common lah. Dekat sini katakanlah table ni nama dia student. Macam saya sebut itulah, kita define the entity tu. Okay, so apa maksud dia? Yang paling common kalau kita tengok dekat sini, kita boleh maklumkan bahawa one lecturer akan teach many student. Macam tu. Itu yang paling common, yang paling ideal. Satu lecturer, one lecturer teach. Dekat tengah-tengah ni relationship dia adalah teach. Nanti saya akan cerita macam mana kita nak identify benda ni. Jadi kita akan dapat dia punya satu relationships kat sini ni. Ni contoh.
So maksudnya kalau kita tengok dekat table ni pun, kita boleh sebut dekat sini, sini one. Kita boleh sebut dekat sini, sini many. Itu contoh. Okay. Okay, contoh dia macam tu. Maknanya, okay, kita boleh nampak. Maksudnya one lecturer, relationship dia tadi kita bagi nama juga. Okay, contohnya tadi kita ada relationship kat sini. Kita bagi nama dia adalah, for example, teach. Okay, ini nanti kita akan buat slow and steady. Jadi dekat sini kita dah nampak dah perhubungan antara table lecturer and also table student, di mana dia akan ada relationships punya apa tu, kalau kat sini dia panggil cardinality ni, this word ni kita panggil cardinality, maksudnya relationships within the relational database. Okay, yang ini yang paling ideal. Apa maksud paling ideal? Yang paling normal berlaku. Okay, dalam banyak, dalam banyak case biasa akan berlaku one to many. Okay, so dia kata apa, should be the norms in any relational database design. Dia akan jadi biasa, sangat biasa. Okay, contoh dia lagi apa? Contohnya one customer buy many item. So kita ada table customer, kita ada table item. So customer, one customer buy, buy tu adalah dia punya relationship. So many item. Tu contoh. Maksudnya ada banyak, ideal. Yang paling paling banyak apa tu relationship yang berlaku adalah one to many. Okay, the next one is many to many. Many to many relationships, M to M. Nanti saya cerita dia punya tu. Okay, must be avoided because they lead to the data redundancies. Okay, yang ini ni apa maksud dia data redundancies? Okay, towards the end, nanti bila kita dah buat exercise chapter 4, saya akan cerita balik data redundancies. Data redundancies maksud dia data dia boleh berulang-ulang. Okay, sebab bila berlaku many to many. Contoh, okay, many salesmen sales many product. Contoh, many salesmen, ramai salesmen ataupun jurujual jual many products. So bila the many, bila berlaku many to many, jadi berlaku bila kita proses tu berlaku berulang-ulang, proses tu akan berulang. Macam kalau kita pergi kedai kan, takkan dia salesman tu satu hari dia nak jual sekali je. Betul tak? Mesti dalam satu hari tu dia akan jual banyak items, dia akan jual banyak produk. Jadi kat situ nanti kita akan nampak pengulangan. That is what we call as a redundancy. Jadi kenapa dia kata must be avoided? Tak apa, nanti kita cerita. Okay, so sebenarnya tak perlu avoid pun. Cuma nanti kita kena solvekan this kind of problems ni dalam bentuk yang lain. Okay, nanti kita panggil sebagai, kita panggil bridge nanti, ataupun kita boleh create another solution for many to many. Okay, then number three is one to one relationships. Okay, ada tiga je, one to one relationship. Dan yang ini pun dia kalau terbalik, many to one pun possible juga, tak ada masalah. Tapi biasanya orang akan sebut one to one, one to many. Okay, one to one should be rare in any relational database design. Dia kata rare, maksudnya jarang kita gunakan. Okay, one to one, contoh dia apa? One to one ni, maksudnya kita kena ada satu keadaan or conditions or apa tu, rules yang mengatakan bahawa hanya boleh satu dan satu sahaja. Okay, what is the example? Kalau katakanlah, contoh yang mungkin sebab tu dia kata rare ni, one lecturer teach one student only. Tu contoh. Possible ke tidak? Okay, dalam case ni possible ke tidak? One lecturer teach one student. Possible or not? Rasa-rasa? Possible. But then logically, macam tak apa nak sesuai lah. Sebab tu dia kata tadi rare, jarang berlaku, tapi dia possible. Dia possible. Tapi kalau macam kita sebut one lecturer supervise one student only, that one logik ke tak logik? Supervise, macam kita ambil final year project kan, untuk jadi supervisor, one lecturer only supervise one student, that one is logik ke tak logik? Logik. Jarang berlaku kot. Biasanya kalau dalam mana-mana situasi di universiti, takkan satu supervisor nak ambil seorang je kan. Tapi kalau kata kalau memang lecturer masa tu dah ramai kan, dan student sedikit, mungkin possible. Sebab tu dia kata tadi rare. Benda ni dia possible je, tak ada masalah, as long as dia logic. Saya dah cerita dah during the last week kan, data model ni is based on logical. Dia logical. So maksud dia any situation yang as long as dia logic, kita boleh, we can interpret into the data model tu. So salah satunya yang ini tadilah, one to one, one to many, dan juga many to many. Okay, yang ini saya nak cerita sikit. Okay, maybe lah kalau kata nanti later, okay, kalau dekat dalam mana-mana
Okay, settle kat sini dah senang. Okay, dekat mana-mana buku kalau you all baca, jumpa yang ini yang quite common. Dia akan tulis M to N. Tadi kat sini pun dia tulis apa tadi ni? M to N kan? Okay, nanti andai katalah you all baca lah mana-mana buku, nanti terjumpa M to M. Okay, andai kata. Tapi this one is also rare lah. Kita biasanya kita akan guna N. Okay, cuma the issue is, the question is, kenapa dia tulis N? Kenapa dia tak tulis M? M to M. Sebab kita dah tahu dah M to many. M to many. Kenapa dia tak tulis M to M tapi dia tulis M to N? Okay, siapa boleh jawab agaknya? Kenapa N? Why N? Kenapa dia tak represent many tu kepada apa tu huruf M semula? M to N. Siapa boleh jawab agaknya? Kalau kita tengok kat sini ni kan. Sebab dia kata M to N ni adalah relationships many to many. One to many, one to one. Okay, kenapa N? Kenapa dia tulis huruf N? Dia represent the many with apa tu N. Siapa boleh jawab agak-agak? Siapa boleh teka? Siapa boleh teka? Kenapa dia tak tulis M to M? Kan senang. Kan M to M tadi memang many, many. Dah betul lah, kita sebut many to many. Kenapa N? Why not N? Sorry, why not M? Okay, siapa boleh jawab? Anda katalah orang nanti orang later future kan ada sama-sama ditanya, gagak ni kenapa? Ni sebenarnya tak masuk pun dalam dia punya tu, sebenarnya tak apa nak kisah pun. Cuma at least you all tahu jawapan ni lah. Okay, so simple. Nanti ingat remember, kalau kata as a mathematician ataupun statistician, you all ni kan CS 2 for 1 kan, statistician. Okay, sepatutnya benda-benda yang melibatkan number and so on ni, biasanya this is your apa tu, things yang you all selalu buat mainan lah mainan you all lah kata-kata ni. Okay, so kalau kita tengok, kalau kita buat dari segi sequence mathematical, kalau kata kita nak represent many, kita tulis 1, 2, comma, dash, dash. Lepas comma ni kita tulis apa? Ni rasanya dah pernah belajar ni, betul tak? Kalau nak represent 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapi kita tak nak lah tulis 1, 2, 3, 4, 5, sampailah ke 1000 ke. Okay. So, kita akan tulis 1, comma, 2, comma, dot, dot, comma. Lepas tu apa? Normally kita akan tulis huruf N. Okay, setuju tak kalau saya kata kita tulis huruf N? Betul tak? Ada tak ditulis huruf S ke, X ke, Y ke? Pernah nampak tak? Tak. Tak pernah nampak. So maksud dia kat sini N ni represent apa? Kalau dalam sequence macam ni, all numbers. Maksud dia all numbers, ataupun dia possible dia boleh sampai entity. Tapi kalau kita pergi entity, dia akan bentuk entity lah. Entity pula apa tu, infinity. Kalau infinity dia bentuk infinity. So maksud dia all numbers ataupun many numbers. Dia represent 1, 2, 3 boleh, 4, 5, 6, 7, 100, 2000 dan sebagainya. So as long as dia many, kita represent as a n kat sini ni. Jadi kita pun tak tahu mungkin n ni nak stop kat mana kan. Jadi isu dia kenapa n tadi ni, yang inilah tadi ni. Because bila kita play around with the number, n tu represent many. Jadi just in case lah, anda kata you all baca ada books ke dan sebagainya, ataupun somebody tanya ke kenapa kita represent dia dengan huruf N tadi ni. This one nampak benda ni remeh je tau. Kalau tak cerita mungkin you all tak sure, tak tahu benda ni. Kenapa dia buat N tadi ni. Okay, tu dia punya cerita lah. Sebahagian daripada dia punya tu. Sebab N tu represent many juga, tak ada masalah pun. Cuma mungkin buku yang lama-lama kalau you all baca balik pernah at one time dia tulis M dot dot M. Maksudnya M to M. Okay, so ni pun nanti saya akan elaborate lagi lah bila sampai masa kita nak draw ERD tu nanti. Okay, kita move to the next one. Takut tak habis nanti. Okay, the one to one relationships. Kat sini dia ada cerita dia lah. Okay, tadi tu secara umum saya dah cerita secara umum. Kita tengok dia punya slide ni. Okay, one to one relationships. Maksud dia perhubungan satu-satu. One to many dan sebagainya. So maksud dia entity ni satu, kat sini pun satu. Okay, one to one is relational database norms. Yang ini pun tadi, walaupun tadi awal-awal tadi dia kata rare ni, it's actually normal juga ni, one to one ni. So tak ada masalah pun. Okay, found in any database environment. Okay, as long as macam saya sebut tadi, it fits the rules tu, the regulations tu. Okay, macam saya sebut, kalau katalah memang universiti tu cakap nak one lecturer supervise only one student. So maksud dia dia fit environment tu. Tak ada masalah. Kita jangan salahkanlah pula undang-undang tu. Undang-undang tu kita boleh create. Okey, tak ada masalah. Jadi kita kena follow. Jadi in that case kita letak one to one. Tak ada masalah. Tapi kalau dia jadi many,
more than one, dia akan walaupun one to two, satu kepada dua, dua tu akan jadi many. Dia akan jadi one to many. Alright. Number three, dia kata apa? One entity can be related to only one other entity and vice versa. Dia tak boleh itulah maksud dia. Kalau dia pergi ke sini pun satu, dia pergi ke sana pun satu. So maksud dia dua-dua satu. Satu orang student apa tu supervised by only one lecturer. Okay, contoh. So maksud dia dia terbalik-terbalik pun dia akan jadi satu-satu juga. So the next one often mean that entity component were not defined properly. So tak ada masalah. It depends on apa tu saya kata tadi, satu komponen, kemudian environment, yang ketiga kita tengok pada dia punya rules tu. So as long as kita fit the rules, sebab saya dah cerita last week, siapa yang akan supply data dekat kita ni? User. User yang akan supply in terms of what? In terms of logically. Secara logik. Sebab tu nanti bila kita dah start drawing, nanti bila saya ulang balik, insyaAllah mungkin you boleh imagine. So maksud dia, bila user supply kita data, user pun kadang-kadang dia tak tahu apa dia cerita. Dia cerita logik je. Kita yang kita kena fahamkan apa dia cakap, dan after that kita kena transformkan lah. Nak jadi one to one ke, one to many ke, many to many ke dan sebagainya. Okay, number five. Could indicate that two entities actually belong in the same tables. Okay, yang ini pun nanti bila kita dah buat YADI, kita boleh nampak. Dua entity tu sebenarnya belongs to the same tables. Okay, maksudnya mungkin kita boleh gabungkan dan sebagainya. Okay, tak ada masalah. Tapi kita tengok pada kesesuaian dia. Okay, number six. Sometimes one-to-one relationships are appropriate. Okay, so tak kisah pun macam saya sebut tadi. As long as dia fit ataupun dia fulfill the environment, then it should be okay. So dalam kes macam ni, kita nak guna yang mana ni? One-to-one ke, one-to-many, one-to ataupun many-to-many. It depends on situation. Kita kena define dia nanti. Okay, the next one. Ini contohlah. The one-to-one relationships between professor and also department. Okay. Dalam kes ni, ni ada dua lagi, ada cerita baru lagi. Okay, ada apa kira, sebelum ni kita dah cerita, ada dua kaedah macam mana kita nak draw ERD ni. Ini salah satunya. Dia panggil the cross-foot model. Ingat cross-foot model. Okay, cross-foot ni kenapa? Apa dia cross? C-R-O-W apa dia? Kalau translate bahasa Melayu? C-R-O-W. Gagak. Okay, burung gagak. Foot? Foot apa dia? Cross-foot. Kaki burung gagak. Kenapa dia sebut kaki burung gagak? Okay, bila kita tengok nanti, bila many, many nanti dia akan represent macam ni. Tak apa, nanti insyaAllah chapter 4 nanti akan ada lah benda ni. So, macam seolah-olah, macam kaki. Kaki burung gagak kan, tapak kaki burung gagak tu burung lah, secara umumnya burung lah, tapi kat sini disebut crossfoot. So this is the way how they represent this model. Ada dua kaedah, ada dua cara dia panggil notation, the way how they draw the ERD ni. Yang ni yang pertama. Yang ini kaedah dia, dia gunakan crossfoot. Yang ini table ataupun entity, yang ini entity. Yang ini garisan ni adalah relationships dia. Yang ini yang akan represent tadi tu, one to many, many to many dan sebagainya tu. Detail nanti kita akan cerita kemudian lah. Untuk hari ni kita nak tengok dulu, dia ada tiga relationships hari ni. Yang kedua, dia panggil chain model. Kena ingat dua ni. Kadang-kadang dia keluarlah dalam test ni. Dia panggil notations ataupun models yang kita nak draw ni. The way how we want to draw this diagram ni. Okay, beza dia dekat sini digunakan diamond ni. Tapi dia punya idea dia sama. Professor, one professor, chairs, only one department. Yang ni pun sama. One professor, kat sini tulis one, chairs. Okay, cuma dekat sini dia buat dalam bentuk diamond untuk represent relationship tu. Yang ini dia buat satu garisan je ni. Okay, yang ini dia buat bentuk diagram. Maksudnya yang ini dia punya nama relationship ni, chairs ni. Okay, one professor chairs one department contohnya. So sama. Dia punya bunyi dia sama, cuma kaedah lukisan dia berbeza. Okay, which one kita prefer? So normally kalau kita dah masuk 2022 ni, kebanyakan buku akan guna crossfoot lah. Sebab tu kalau you all tengok saya draw pun, kebanyakannya saya gunakan kaedah crossfoot. Dan kadang-kadang kalau macam ni, just nak tunjukkan you all one to many tadi ni. Sepatutnya kalau nak draw, kita kena draw macam ni. One, sini one,
Kalau Mei ni dia akan jadi macam ni. Nanti kita akan jumpa semula diagram ni. InsyaAllah. Pada topik number 4 nanti. Okey, ini satu. Okey. Okey, dan biasanya dia akan, kalau Mei ni dia akan represent macam ni. Ha, kalau ditulis nampak tulisan 1 and M tu, yang ni biasanya kita gunakan chain notation. Okey, chain notation dia akan tulis 1. Kalau 1, 1. Kalau many, kat sini tulis M. Okey. Cuma kat sini macam saya nampak saya gabung tadi kan. Ni cukup nak faham lah for the first times ni. Cuma nak tunjukkan nanti bahawa dia ada dua notation ataupun dia ada dua apa tu relationships between professor dan juga department tadi ni. Okey. Setakat ni ada soalan? Setakat ni ada soalan tak? Boleh clear tak? Clear. Okay, so the implemented one-to-one relationship between professor and department. Okay, sama jugalah macam tadi. Bila ada one-to-one, okay, last time kita dah tengok primary key and kita dah tengok foreign key. InsyaAllah, benda ni pun saya akan ulang sampai you all faham. Sebab benda ni pun nanti akan masuk, akan jadi part of kita punya exercise and also project. Okay, so kita akan nampak dekat sini, dalam table professor, primary key dia adalah employee number. Which one? Yang ini. This is primary key. Kita panggil ataupun PK. Okay, kalau saya sebut PK kali ni, you terus imagine primary key. Okay, kalau saya sebut FK, FK itu adalah foreign key. Apa maksud foreign key? Kunci asing. Maksudnya kita nampak dah. Foreign di, kita ada satu DEPT code kat sini ni. Yang ini. So, kalau kita tengok DEPT code ni, sebenarnya datang daripada table mana? Dia datang daripada table sini. Okay, so kita dah sebut itulah kan last week. Kenapa dia sebut foreign key? Sebab dia asing kepada table professor ni. Sebab kenapa dia asing? Sebab dia asalnya dia berasal daripada table department. Okay, dia berasal daripada table department. Okay, dan kat sini pun kalau kita tengok primary key untuk table department adalah department code. Sebab tu sekiranya dia dah jadi primary key dalam satu table, bila dia masuk ke dalam table lain, automatically dia akan jadi foreign key. Okay. Jadi sama juga kalau macam kat sini ni, sini adalah primary key, EMP number. Bila dia masuk je dekat sini, mana EMP number? Okay, this one eh. Okay, saya ulang balik. Yang ini dia masuk je dekat sini, ada nak kita nampak EMP number kan? Okay, yang ini automatically dia akan jadi apa? Foreign key, FK. Okay, so terpulang. Macam mana cara kita nak define benda ni. Okey, untuk setakat ni saya beritahu tu dulu. Nanti bila kita nak buat exercise, kita akan ulang, saya akan ulang balik. Macam mana kenapa kita kena masukkan yang ni, kenapa kita kena masukkan ni dan sebagainya. Alright. So setakat ni ada soalan tak? Boleh faham tak primary key, foreign key, mana letak dia dan sebagainya? Ada soalan setakat ni? Clear eh? Sebab saya tak nak laju-laju kat sini. Kalau saya laju-laju takut nanti tak faham. Okey, boleh je saya nak pergi slide by slide, slide by slide, tapi takut nanti tak faham. InsyaAllah. Saya suka ulang. Nanti bila sampai chapter 4, bila masuk part-part macam ni, saya akan ulang balik. Okay. Alright. The next one, dia kata apa? One to many. Okay. The one to many relationships. Okay. Sama juga between painter and also painting. Okay. Kita dah nampak dah. Yang pertama, kalau kita gunakan crossfoot model, kalau yang satu palang ni, this is represent one. Yang you all nampak, yang macam saya kata, kaki burung gagak ni, this is represent many. Okay. So, yang kat dalam ni nanti saya cerita. Ni apa ni? Yang ada satu garis lagi sebelah dalam ni. Ni apa ni? Okay. Nanti saya akan cerita kemudian. Okay. Nak bagi faham yang ni dulu. One to many dulu. Okay. Ni pun sama. Dia one. Kita tulis one and kita tulis many. Cuma dekat sini beza dia apa? Relationship dia dalam bentuk diamond macam ni. Okay. Cerita dia sama. One painter paints many painting. Okay. Sini pun sama. One painter paints many painting. Okay, so dalam keadaan ni, okay, saya bagi teruslah ada satu rules lagi. Nanti insyaAllah kalau jumpa nota dia, nanti saya repeat balik. Okay, macam mana kita nak identify yang mana yang boleh jadi table ataupun entity. Okay, yang mana yang biasanya kita panggil ataupun kita nak assign dia sebagai relationships. Okay, saya buat kat sini lah Okay, so kalau you all tengok, nama table ni tadi, lecturer. Okay. Dan satu lagi table, student. Okay, kita ada dua terms yang kuat sinonim. Macam mana, the way how kita nak identify yang mana table, yang mana relationships. Okay, dia ada dua. Satu, kita panggil nouns. Alright.
Okey, yang kedua kita panggil dia verbs. Okey, macam mana kita nak, sebab nanti bila kita buat dalam bentuk soalan nanti, biasa dia akan dalam bentuk karangan dan sebagainya, kita kena cari satu-satu ni table, ni relationship dan sebagainya. So, cara yang paling senang nak identify dia, kita gunakan kaedah yang ini dulu. Okey, nouns ni maksud dia apa? Kalau kita translate bahasa Melayu, maksud dia apa? Kata? Kata apa? Nouns. Kata nama. Kata nama. Okey, verbs. Kalau verb, kata kerja. Kata kerja ataupun perbuatan. Okey. So, kita akan nampak tadi dekat sini ni. Kalau kita nampak je lecturer. Lecturer ni nouns ke verb? Nouns ke verb? Lecturer. Nouns. Dan kata nama. Student. Student. Nouns ke verb? Nouns. Okey. So, nampak dekat sini tak? Setakat hari ni Nampak. So, bila kita nampak je the words nouns, so this is actually yang kita boleh jadikan sebagai kita punya entity ataupun kita punya table. Okay. Contoh tadi, kita nampak tadi. Apa tadi? Painter. Painter. Nouns ke verbs? Painter tadi. Contoh yang tadi, painter. Pelukis. Nouns ke verbs? Noun. Noun juga kan? Painting? Verb. Painting verbs. Okay. Kat sini tadi apa dia tulis? Okay. Paints. Melukis. Painting ni maknanya lukisan. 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 Verbs. Verbs. Noun. Noun lagi. Noun juga kan? Okay. So, automatically, kebiasaannya bila kita nampak je something yang related to the nouns, is actually, dia akan represent as a table. Lecturer, student, tadi saya sebut, salesman, buy, product, product pun nouns. Okay, tapi bila kita nampak verbs, perbuatan kan? Ataupun kata kerja, perbuatan. So, dekat sini is actually biasanya dia akan terus berkait dengan relationships. Ha, itu cara nak senang nak ingat. Cara senang nak ingat. So, kalau kita tengok kat sini tadi, lecturer, teach. Teach ni apa? Verbs ke nouns? Verbs ke nouns? Teach. Verb. Maksudnya perbuatan dia, dia mengajar. Okay. Teach ke, teaching ke dan sebagainya. Tapi kita ambil verbs kat situ. Okay, verb. Jadi kita senang nampak. Bila kita nampak je perkataan-perkataan macam ni, automatically kita tahu dah lecturer tu is actually dia akan jadi table or entity. Student tu sebab dia verb, noun tadi, dia akan jadi entity or table. Okay, kemudian kalau dia punya relationship tu biasanya dia akan dalam bentuk verb tadi ni. Perbuatan. Teach, okay, kat sini paints, melukis, yang dekat sini tadi, chess, dia apa tu, chess ni apa ni, dia mempengerusikan, maknanya perbuatan dia tu mempengerusikan department ni, dia pengerusi department dan sebagainya. So, kita boleh nampak dah, ni dia punya ni lah, kalau nanti kita jumpa, you all boleh terus straight forward dah boleh faham dah, okay, tapi nanti dia ada rules lain, ni setakat hari ni dulu, nanti kita akan ada rules-rules lain lagi, untuk kita bincangkan. Alright, next, ni pun sama tadi. Okay, so kalau kita tengok, disebabkan bila berlaku one to many, kalau tengok kat sini tadi, dua-dua kita boleh letak foreign key, betul tak? Sini pun kita boleh letak foreign key, sini pun kita boleh letak foreign key. Sebab dia tadi one to one. Okay, kalau dia berlaku one to many, kat sini one to many, kita kena tengok yang mana yang patut, apa tu, jadi yang di mana table yang patutnya ada foreign key. Okay, misalnya table yang pertama, nama dia painter. Okay, betul dah, painter. Okay, dekat sini ni. Dan kita dah tahu dah dia punya painter number NUM tadi ni adalah primary key dia. Okay. Dan apabila kita gabung, apabila kita ada relationship dengan painting tadi ni, okay, painting akan jadi primary key untuk table painting. And kalau kita tengok dekat sini tadi, painter num. Yang ini datang daripada sini. Okay, yang ini datang ke sini. Yang ini akan jadi primary, foreign key untuk table ni. Tapi dekat sini ada foreign key, tak perlu. Sebab apa? Contoh, kenapa kat sini tak perlu foreign key? Kenapa dekat sini je ada? Okay, yang pertama, bila kita tengok painter, katakanlah dalam satu-satu situasi, painter ni kita ada 10 orang je. So, table ni akan ada 10 data sahaja. Dia tidak akan bertambah-tambah. Okay, faham maksud dia? Dia tidak akan bertambah-tambah. Jadi, yang bertambah dekat mana? Dekat painting ni. Sebab dia many. Mungkin painter yang sama pada sekian hari bulan, dia draw painting number one. Pada sekian-sekian hari bulan nanti, dia draw lagi painting number
Number 2. Jadi benda ni akan jadi pengulangan-pengulangan. Sebab tu kita boleh nampak dekat sini ni. 1, 2, 3 tadi ni. Nampak tak? 1, 2, 3, 1, 2, 3 ni. Dia berulang. Ha, tapi dia merujuk kepada painter yang satu je ni. Rose saja ni. Okay, nampak kan kat situ kan? Ha, ini dia punya idea dia. So dekat sini. Sebab tu dekat sini dia panggil many. Dekat sini dia panggil many. One to many. Ha, okay, sini one. Sini many. So maksud dia. One painter boleh draw many painting. Ha, dalam masa yang sama. Jadi benda ni boleh bertambah, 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 bertambah. Dalam table painting ni, data ni boleh bertambah. Dari masa ke semasa. Tapi kalau table yang painter tadi ni, kalau painter tu ada 10 sahaja pada masa tersebut, dia akan, dia boleh bertambah tapi mungkin proses dia jadi lambat lah. Eh, macam kita sebut tadi. Kalau painting ni mungkin hari ni dia lukis, besok dia lukis lagi, lusa dia lukis lagi. Ha, tapi mungkin painter tak bertambah kan. Dalam masa terdekat painter tu tak bertambah. Kecuali dia bertambah kemudian. 10 jadi 11. 11 jadi 12 macam tu. Ha, tapi dia still satu painter, satu painter name. Ataupun number. Okay. Nampak kan kat sini? Clear tak? Boleh eh? Ha, so ini antara dia punya rules-rules yang you all kena hadam lah nanti. Eh, untuk nak draw ni. Kalau tak nanti dia jadi something yang different nanti. Eh, nanti dia akan jadi beza. So kena fahamkan yang ni betul-betul. Okay. The next one. Kita boleh tengok one to many. Sama juga. Eh, tadi dia dah tu, dia dah draw dalam bentuk apa tu, sama ada crossfoot, okay, ataupun chain model lah. So by this time nanti dah boleh hadam lah ni. Ada dua ni, crossfoot, chain, crossfoot, chain. Okay, yang ini pula cost and class. Contoh, so one cost has many class. Okay, one cost has many class. So maksud dia satu kursus ni ada banyak, banyak kelas. GS241 kursus dia satu je tapi dia ada banyak kelas. Eh, kelas database, eh, kelas statistik dan sebagainya. Itu contoh. The way how they represent pun dah sama lah ni. Kita dah nampak dah. You dah nampak dah. Ni pun contoh dia. Sama juga. Eh, so dekat dalam table yang one tadi ni, normally kita tak perlu letak foreign key. Yang dekat table many ni baru kita letak foreign key. Sebab nanti dia akan berulang. Sini one. Okay, kat sini many. Okay, so nampak tak? Kalau kita tengok dekat sini, mana account eh? Account 211 yang ni. Okay, dia berulang tak? Dia akan berulang kat sini ni. Account 211. So dekat sini yang nampak many ni. Okay, so nampak eh? Clear eh? Ni relationship antara one to many. Okay, setakat ni ada soalan? Setakat ni ada soalan? InsyaAllah kita slow-slow. Untuk yang ni kita slow-slow sebab benda ni akan continue. Eh, kita akan continue nanti with the other one. Okay, setakat ni ada soalan tak? Sir, okay. Nak tanya yang kata table kan? Saya, dia kan cakap one to many kan, untuk dalam table kan. Tapi kat dalam table tu ada macam different cost. Tak ada masalah. So, tak ada masalah. Okay, so, maksud dia different cost yang ni ni. Kalau dia kata ada benda lain. One tu satu data tau. Bukan masuk satu row saja. Okay, faham tak? One tu bukan maksud dia satu row. Maksud dia satu cost tadi ni. Okay, yang ini ni. Satu kos ni, kita ada kos kod kan tadi, ACC211, ni satu ACCT212, CIS220. Okay, ni one. Kalau kita tengok ni semua satu ni. Dia ada berulang tak kat sini? Tak ada kan? Oh, ya tak ada. Faham, tak kan? Ada. Tapi dekat sini dia berulang tak? Nampak tak? Berulang. Yang ini yang ditunjukkan, menunjukkan bahawa satu kos ni tadi ni, dia ada many class. Okay, faham tak? Ni kos kod ni, kelas kod ni. Di kelas kod, kelas ni merujuk kepada ni. Kelas ni dah beza sebab kelas ni adalah primary key. Dia tak boleh sama. Ni primary key eh. Yang ini, ni primary key. Sebab tu bila primary key, dia tidak boleh ada nombor yang berulang. So nampak tak? Dia berulang tak? Dia berulang tak? Tak ada. Tak ada kan? Tak ada. Tapi dia berulang kat mana? Yang berulang kat sini. Ini yang bertanya ni. 211, 211, 211. Maknanya kelas 100012. Dia ada juga ICC T211. Yang ini merujuk kepada mana? Yang tadi ni. Tapi dekat sini pun berulang tak? Dia berulang tak? Nampak tak? Tak ada. Tak ada kan? Sebab tu dia, bila dia tak berulang, yang ini akan jadi primary. Primary key. Primary key dia tak boleh berulang. Foreign key boleh. Faham maksud dia? Bila dia jadi foreign key, dia boleh berulang kat sini. So yang ini yang merujuk kami ini tadi ni. Okay, ayo. Okay. So kena fahamkan dulu yang mana primary key, yang mana foreign key. Dan at the same time, baru kita boleh nampak relationship dia tu. Ni yang jadi one to many ni tadi ni.
Maknanya satu course dia boleh ada many class. Ni maksud dia many class ni. Ni class dia boleh ada kelas 1 2, 1 3, 1 4. Tapi kalau kita ambil class code saja, dia unik, semua unik. Sebab apa kena dia unik? Sebab dia adalah primary key. So bezakan yang tu. Primary key mesti unik. Maksud dia tidak boleh ada nombor yang berulang. Kalau kita tengok kat sini berulang tak? Dia tidak akan berulang. Sini berulang tak? Dia tidak akan berulang. Tapi kalau foreign key, boleh. Kenapa tak ada berulang ni? Sebab dia menunjukkan many. One to many tadi ni. Okay, setakat ni clear. Ada soalan lain? Okay, good. Ayuk. Ada tak? Tak ada. Tak ada. Okay, saya continue. Okay, the M to M relationships. Okay. Can be implemented by breaking it up to produce a set of one to many relationship. Okay, yang ini yang dia punya special rules ni. Okay, apabila berlaku many to many, okay, many to many ni biasanya dia akan berlaku macam ni lah. Okay. Alright, kita tengok kat sini dulu eh. Okay, ni table. Okay, ni table. Okay, kebiasaannya bila kita ada relationship macam ni. Okay, saya terang dulu eh. Nanti kita patah balik dekat nota tu. Okay, kalau kita gunakan notation crossfoot tadi ni, dia akan jadi macam ni lah. Okay, many. Okay, many to many. Ha, macam ni. So, maksud dia, ni menunjukkan many, ni menunjukkan many. Okay. Dan, apa dia sebut tadi? Can be implemented by breaking it up to produce one set of one to M. Maksud dia sekarang ni kita nak kena jadikan dia one to many. Macam mana nak jadikan dia one to many? Okay, yang seterusnya dia kata apa? Can be avoid problem inherent to many to many relationship by creating a composite entity or bridge entity. Okay, ingat dua perkataan ni dulu. Okay, ingat dua perkataan ni. Composite entity ataupun bridge entity. Yang biasa saya akan sebut nanti bridge ni supaya senang ingat. Apa maksud bridge? Jambatan. Composite maksud dia apa? Compose. Compose tu maksud dia gabungan. Compose. Kalau kita sebut contoh for example, baja compose kan? Baja compose. Kita sebut baja compose. Apa maksud baja compose kalau siapa faham? Baja compose. Siapa faham? Selalu dengar kan baja compose, baja compose. Apa maksud baja compose? Dia ambil daripada bahasa Inggeris juga tu. Walaupun bunyi bahasa Melayu. Maksud dia gabungan baja-baja daripada different item. Contohnya, maksud dia daripada tai ayam tadi tu, dia gabung dengan tanah. Ataupun dia gabung dengan another things yang ataupun benda-benda dia gabung. So dia akan jadi baja tu sebagai baja kompos dia panggil. Maksud dia baja tu bukan totally baja tai ayam je contoh. Bila kata composite, maksud dia ada gabungan. Dari gabungan. Okey. Dan gabungan tadi ni dia akan jadi bridge, dia akan jadi perantara antara entiti dengan entiti. Okey, ingat dua perkataan ni, composite dan bridge. Dia membawa maksud yang sama. Dan ada satu lagi perkataan yang kalau you all baca dalam mana-mana buku you akan nampak, association. Okey, association entity. Associate tu maksud dia berpadu kan, dia maknanya bersatu. Dia maknanya dia bergabung bersatu ataupun dia bergabung. Tadi tu compose. Dia maknanya kita gabungkan dalam satu table. Ada tiga nama sebenarnya kalau tu. Tapi yang ini jarang jumpa ni. Okey, kalau baca gajian baca kita akan jumpa association entity. Tapi yang saya akan selalu sebut adalah bridge tadi ni. Okey, apa maksud bridge kat sini ni? Dia kata apa? Yang pertama kita kena breaking it up. Kita kena pecahkan dia. Okey, kita kena pecahkan dia. Kenapa kita kena pecahkan dia? Sebab kita nak jadikan dia 1 to M. Satu ke one to many relationship. Kata apa, avoided problem inherent many to many relationship by creating composite ataupun bridge. Okay, kita tengok dekat sini. Okay. So, sebelum saya pergi patah balik dekat situ. Ini contoh. Maksud dia one to many, many to many. Sini many. Sini many kan. Sini pun many. Sini pun many. So, maksud dia dekat sini. Many student has many class. Kita dah tahu dah many student. Jadi bila many student, nanti data tu akan berulang. Macam ni tadi ni, data ni akan berulang. Bila many je dia akan berulang. Dia akan berulang. Jadi nanti dalam table tu dia akan jadi nampak panjang dan penuh. Okay. So dalam kelas pun dia akan berulang. So macam mana cara kita nak elakkan data ni daripada berulang dekat sini tadi ni? Kita kena pecahkan table ni. Dia kata break it up. Dan kita jadikan dia bridge. Okay. InsyaAllah kita tengok sekejap lagi. Okay. Apa maksud bridge tadi dekat sini ni? Kita kena buat satu link untuk table tersebut.
Okey, kita pergi dekat sini dulu. Alright. Okey, ni many to many. Kemudian dia kata apa? Sample student enrollment. Okey, so student last name up to Bowser, selected class dia ada yang ni lah. Ni beberapa kelas ni sebab kelas dia many. Okey, dan kita ada juga Smith tadi ni. Accounting dan sebagainya, kelas dia banyak. Ini contoh data dia. Maksud dia enrollment lah. Bila kita buat enrollment, okey, seorang student tadi ni akan ada banyak kelas. Tapi bila kita dah gabung student-student ni, student pun dah jadi many. Kan? So many student akan ada many many kelas. Betul tak? Macam you all lah. Kan? Seorang. Tapi bila dah gabung dalam kelas, dia jadi 20-30 orang. So dia jadi many. Dan you all pun akan ambil banyak subjek. Setiap orang akan ambil banyak subjek. Enroll banyak subjek. Okey. So dekat sini keyword dia adalah enrollment. Nanti kita patah balik dekat perkataan enrollment ni. Okey. Dengar baik-baik. Kemudian dekat sini, once dia dah jadi many to many. Okay, so since dia dah jadi many to many relationships. Okay, apa maksud dia dekat sini ni? Kita boleh nampak, okay. Student name tadi ni adalah, primary key dia adalah student number dekat sini ni. Tapi bila kita masukkan dekat sini ni, nampak tak pengulangan ni? Okay, nampak tak pengulangan ni? Sebab dia sebab kenapa? Sebab many student, student yang sama dia akan ambil class code yang berbeza-beza. Yang ini sebab apa? Yang ini dah jadi berbeza sebab apa dia datang daripada sini. Okey. Tapi yang ini pun bila dia jadi primary key, kat sini ada confuse sikit tapi tak apa. Slow-slow kita fahamkan. Walaupun dia kat sini primary key, tadi saya dah sebut dah. Dia sebenarnya dia tak boleh berulang-ulang. So dekat sini nampak tak ada berulang ni? Ini secara logik yang pertama lah sebelum kita pecahkan dia. Nampak tak berulang ni? Jadi kita nak elakkan masalah macam ni lah ni. Kita nak elakkan masalah ni. Yang berulang-ulang. Primary key ni berulang-ulang. Okay. Dan kalau kita tengok student number tadi ni. Okay. Nampak pun dekat sini ni dia berulang. Mana saya punya mouse. Okay. Sini. Right. Sini. Okay. Sini. Dan sebagainya. Okay. Perasan kan? Perasan kan? Dia berulang-ulang. Jadi disebab kenapa dia boleh berulang? Sebab tadi sini many. Sini pun many. Dan perkara ni sepatutnya di... kita avoid tadi. Sebab tadi dia kata perkara ni sepatutnya kita avoid. Perkara ni sepatutnya tak boleh berlaku. Yang mana tadi? Ni. Kita sepatutnya kita kena avoid. This is problem sebenarnya. Ini dah jadi satu masalah. Tapi benda ni normal. Many to many ni. Tapi kita kena avoid. Sebab apa dia normal? Memang betul pun. Banyak student akan ambil banyak course. Yang kelas tadi ni. Kan tak ada masalah. Cuma macam mana kita nak handle benda ni? Okay. So, kita kena pecahkan dari table ni. Okay, so kita kena jadi, kita kena buat satu bridge. Bridge tu apa tadi? Saya ulang balik. Jambatan untuk hubungkan dia. Ataupun kita panggil composite entity. Maksudnya kita kena create entity baru in between table student and also table class tadi ni. Okay, jadi dia akan jadi macam ni. Okay, apa maksud linking table ni? Saya cerita yang ni dulu lah. Okay, dia kata apa? Implementations of a composite entity. Dah sebut tadi composite, digabung. Okay, it require many to many to one to many conversion. Sebab kita nak convertkan dia daripada many to many kepada one to many. Okay, kita nak try avoid many to many ni. So at the end of the day, dia akan jadi one to many nanti. Okay, composite entity table must contain at least the primary keys of original table. Okay, dalam composite entity ni kena ada sekurang-kurangnya. Okay, primary key of original table. So maksud dia tadi kita ada primary key original table mana? Yang ini student number dan juga class code. Ini primary key dia, student number, class code. Okay, dan linking table contains multiple occurrences of the foreign key value. Jadi bila dia dah jadi foreign key ni tak ada masalah. Dia boleh ada multiple macam yang one to many yang asal tadi ni kan. Foreign key boleh ada multiple, tak ada masalah. Okay, and additional attribute may be assigned as needed. Sekiranya kita perlu tambahan attribute, kita boleh assign kat sini. Okay, apa maksud dia kat sini? Okay, contoh. Jadi kita dah nampak dah sekarang ni, sebenarnya dalam table ni ada dua je student, Bowser dengan Smithson, betul tak? Macam saya sebut tadi, kalau katakanlah dalam satu table lecturer ataupun table painter tadi ada 10, dia sebenarnya dia 10 tu aja. Dia tak perlu bulang. Dia dua je. Tapi dan dalam untuk class code pun dia ada berapa ni? 1, 2, 3. Dia ada 3 je class code. Okay? Dan dia tak perlu berulang. Jadi dekat sini, nampak tak? Kita kena pecahkan tadi. Student tadi ni, kita hanya buat one saja. Maksudnya dia dah tinggal satu student ni. Dah tak ada pengulangan ni. Dia dah tak ada pengulangan. Maknanya setiap baris ni ada satu student saja. Yang tadi ada banyak kan? Nampak tak? Ni berulang kan?
Betul tak? Perasan kan? Okay. And then, kita assign dia sebagai primary key, student number tadi ni. Okay, kita ambil table kelas pula. Ni table asal dia tadi ni. Pun sama. Kalau kita tengok table asal tadi, hanya ada berapa kelas? 10014, 10018, 10021. Ha, ni ada 3 kelas je. Tapi dekat sini nampak dia berulang. Ha, ni yang kita tak nak ni. Berulang sebab dia many. So, apa yang jadi? Dalam table kelas tadi ni hanya ada 3 je. Ha, ni yang akan jadi 1 tadi ni. Eh, maksud dia dah tinggal setiap satu kelas kod tu hanya ada 1 saja. Okay. Dan di mana yang kita nak masukkan pengulangan tadi ni? Yang ini tadi ni. Ini berulang. Yang ini berulang. Kat mana kita nak masukkan? Kita akan masukkan dia dalam table yang kita panggil sebagai bridge tadi. Inilah table bridge tadi ni. Kita kena create satu table baru. Okay. Kita kena create satu table baru. Yang inilah yang dinamakan tadi apa? Bridge. Jambatan. Ataupun dia panggil apa tadi? Start dengan huruf C. Com. Com apa? Com apa? Composite. Sebab dia adalah gabungan. Kita ambil daripada table student, kita ambil daripada table kelas tadi, kita masukkan dalam ni. Dekat sinilah yang kita akan nampak dia berulang. Okay, nampak tak? Nah, dalam table ni tak ada masalah. Sebab? Sebab apa? Sebab class code tadi ni, dia dah jadi foreign key. Ni, class code dah jadi foreign key. Asal class code dekat sini, yang ini dah jadi primary key. Ha, okay, nampak tak? So, kat sini bila jadi primary key, dia dah jadi satu. Foreign key ni, dia dah boleh jadi many. Dia dah boleh berulang. Pun sama dengan student number tadi ni. Kalau dekat table asal dia, dia adalah primary key. Bila dia masuk dekat table yang baru, yang kita panggil bridge tadi ni, dia akan jadi apa? Dia boleh berulang. Ni berulang, ni berulang, ni berulang. Nampak tak? Dia ulang-ulang balik. Okay? Dan dekat sini, dia akan jadi apa ni? Kita akan nampak dia akan jadi student number. Dan student number ni akan jadi apa? Dia akan jadi foreign key untuk table ni. Okay. Okay, kena faham betul-betul ni. Dan apabila kita gabungkan kedua-dua class code. Okay, this one. Class code kita gabungkan dengan student number. Yang ini, kita boleh declare dia sebagai primary key. Apabila dia ada gabungan, dia akan jadi unik. Yang ini gabung dengan ini, dia akan jadi unik. So, nanti cuba tengok baik-baik. Bila kita gabung je, data ni akan jadi unik. Dia tidak akan ada lagi redundancy. Tapi bila kita tengok satu-satu class code, student number, dia repetition. Dia ada multiple. Okay, perasan tak? Kalau kita gabung 10014321452. 10014324257. Dah tak sama dah yang atas ni. So, sebab tu dia jadi unik. Ingat tak macam saya sebut cerita pasal saman tu? Okay, cerita pasal saman. Bila kita gabungkan IC dengan apa? Nombor pendaftaran kereta kan, baru kita boleh dapat maklumat yang lebih jelas. Kalau kita tengok nombor pendaftaran saja, kita boleh dapat data. Tapi kita tak tahu siapa yang kena saman. Ingat lagi tak cerita minggu lepas? Ingat lagi tak cerita minggu lepas? Tapi bila kita gabungkan dua-dua, baru kita nampak, oh yang kena saman ni, yang tukang bawa ni, you all lah contohnya minggu lepas tu kan. Tapi parent you all check IC dia, tak ada apa-apa pun. Tapi bila check nombor pendaftaran, ada. So dia dah confused, siapa yang bawa ni? So kita kena gabung lah dua-dua. Check nombor pendaftaran, check nombor IC serentak. Baru kita jumpa siapa yang kena saman. Bila check nombor IC parent tak ada, check nombor IC you all dengan nombor kenderaan ada contoh. So, ni maksud dia dekat sini. Alright? Okay, setakat ni faham tak? Saya tak nak pergi laju-laju sangat ni pun. Okay, so bermaksud, dekat sini, bila dah ada table ni, so towards the end, tengah-tengah ni kita boleh create satu lagi table. Okay, so yang inilah yang kita panggil bridge ni. Okay, yang ini yang kita panggil bridge tadi ni. Table tengah-tengah ni. Okay, ni kita panggil bridge. Okay? Okay, isu yang seterusnya. Okay, dah pukul 9 suku. Panjang juga ni. Nak bagi nama apa dekat table ni? Okay. Nampak tak dekat sini? Dia sebut apa tadi? Enroll. Di mana datang perkataan enroll ni? Mana datang perkataan enroll tadi ni? Sebab dekat sini tadi ni. Dia kata apa? Sample student enrollment data. So, maksud dia, student tadi ni akan enroll kelas. Jadi, kalau patah balik kepada cerita saya tadi, yang mana verbs, yang mana nouns, enroll ni verbs ke nouns? Enroll. Perkataan enroll verbs ke nouns? Verbs. Perbuatan betul? Jadi, at the same time, kalau kita tahu perbuatan, itu adalah relationships. Tapi kenapa dia letak dekat sini
nama table. Ha, ni special case. Apabila berlaku dengan apa baik, apabila when many to many happens, apabila berlaku many to many and we create another table that is breached, okay, automatically kita kena bagi dia nama. Okay, ada dua cara, macam mana cara nak bagi nama dia. Yang pertama, okay, listen carefully, kita ambil verbs tadi tu, maksud dia relationship yang menghubungkan dua table asal tadi, student and class, iaitu and enrollment, betul tak? Perbuatan kan? Tadi saya dah sebut, kalau nak bagi nama table, biasanya nouns. Kenapa tak bagi nama nouns kat sini? Ini disebabkan dia jadi breach. Jadi kita bila dia jadi breach, kita boleh gunakan nama verbs tadi tu, maksud dia perbuatan dia tadi tu, untuk kita bagi kepada nama table tadi ni. Okay, so that is why nama table tadi dia akan jadi enroll. Enroll, letak enrollment pun boleh, tak ada masalah. Okay, tu cara yang pertama. Cara yang kedua, yang biasa juga yang dalam banyak kebanyakan buku tulis, kita gabungkan nama table asal dia, student and class. So dia akan jadi student, ni pun yang quite common lah, yang biasa kita akan jumpa dalam buku ni. Kalau dah tak tahu nak bagi nama apa, biasa kita akan gabung student underscore class. Ni yang biasa kita akan gunakan. Okay, kita bagi nama dia dekat sini. Okay, nama bridge tadi ni, nama gabungan. So kalau table tadi tu student, kita bagi dia student underscore class. Okay, ni kita bagi nama untuk bridge ni. Ataupun cara yang pertama tadi, saya sebut apa, yang paling ramai guna, terus dia ambil nama verb tadi ataupun nama relationship tadi tu. Okay, ni table student contohnya kan. Okay, setakat ni boleh faham tak? Confuse ke faham? InsyaAllah lah nanti saya akan ulang balik lah benda-benda ni. Okay, ni table asal dia student, table yang seterusnya pun class. Bila dia berlaku many to many, kita kena create satu bridge ataupun composite entity. Okay, di mana dekat sini lah yang akan berlaku pengulangan tadi ni. So nak bagi nama apa dekat bridge tadi tu? Ada dua kaedah. Yang pertama, kalau tadi kita panggil and enroll. Okay, so boleh bagi nama enroll sebab apa, ini mewakili dia punya perbuatan tadi ni, verbs tadi ni. Ataupun kalau cara yang kedua, kita gabungkan student underscore class. Tak kisah mana-mana, tapi yang paling afdal enroll lah. Sebab kita boleh tahu table ni buat apa ni. Table ni buat enrollment sebenarnya. Kalau student class ni, nanti takut nanti orang akan tanya-tanya apa benda yang dibuat dekat dalam table ni, apa data yang ada dekat dalam table ni. Okay, so that is why dekat sini nama table dia enrollment. Okay, setakat ni ada soalan? Ni pun sebab tu saya tak nak sambung minggu lepas ni. Dekat sini pun cerita dia panjang ni. Macam-macam yang rules yang you all kena faham sebelum kita nak start drawing. Sebelum kita nak start drawing. Okay, setakat ni ada soalan tak? Setakat ni ada soalan? Siapa yang macam confused? InsyaAllah benda ni akan saya ulang-ulang, don't worry. Sebab kita akan buat sampai faham, sampai jadi. Okay, ada apa soalan tak setakat ni? Boleh faham tak setakat ni? Faham. Boleh. Yang lain okey tak? Boleh. Sambung dulu insyaAllah. Kalau ada apa-apa nak tanya, nanti tanya kemudian. Okay, so that is why kalau kita tengok change, kenapa dia jadi one to many tadi tu? Okay, daripada many to many jadi one to many. Yang inilah tadi ni. Asal dia many to many. Dan bila kita dah ada satu table yang kita panggil sebagai bridge tadi ni, dia akan jadi one kat sini, dan dekat dalam ni yang many tu, sebab tu saya sebut tadi, ni many, ni one. Ni akan jadi one to many, one to many. Kenapa dalam ni many? Yang kat sini yang kita nampak tadi dia berulang-ulang tu, tak ada masalah sebab kat sini dia adalah foreign key. Yang ini yang berulang-ulang tadi ni, sebab dia dah jadi many kat dalam ni. Okay, faham tak? Yang ini dia jadi one dia balik ni. Setiap satu subjek tu ada satu je maklumat. Setiap satu student tu ada satu je maklumat. Dia tak berulang dah. Yang tadi asalnya dia berulang. Bowser. Okay, Smithson. Dia berulang. Kita tak nak macam ni. Ni kalau boleh kita nak avoid. Okay. So, ni pun sama. Asal dia many to many. So, bila kita buat bridge. Bila bridge, dia punya representation macam ni. Ada satu kotak ni, dalam tu ada bentuk diamond. Yang ini kita bagi kotak je. Maknanya kotak ni adalah entity lah ataupun bridge. Dan dia akan jadilah one to many. One to many semula. Okay. Faham tak? Ni yang disebut tadi ni. It required many to many to one to many conversion. Kita kena convert dia kan kepada one to many. Okay, this one. Okay, setakat ni faham? Ada soalan tak? Clear? Boleh?
Alright, kalau boleh, this is the relational schema for the CH03 Tiny College database. Okay, ini contoh. Maksud dia, dekat sini ni pun kita nampak. Ni kalau kita gunakan Microsoft Access, rupa dia macam ni. Ni coming soon kita buat dalam lab session nanti. Guna Microsoft Access. So, maksud dia, student, walaupun kat sini nampak macam-macam info, tapi hanya ada setiap satu info ni, hanya ada satu student saja. Yang ini ni menunjukkan many, walaupun dia gunakan simbol infinity. Okay, dalam Microsoft Access, many tu dia represent by this symbol, infinity ni. So, dekat dalam ni nanti akan ada pengulangan. Banyak nanti. Dia akan ulang. Okay, kelas pun sama, one, satu kelas, dan sini many. Dan of course kat sini satu course akan ada banyak kelas. So satu course akan ada banyak kelas. Jadi bila kita gabungkan dia, okay, nanti dia akan jadi satu diagram yang besar. Yang ini kita cerita pada minggu hadapan. Ini contohlah. Yang ini student ada relationship dengan kelas, course ada relationship dengan kelas tadi ni. Jadi kita nanti akhirnya kita akan gabungkan, dia akan jadi satu diagram. Itulah yang kita panggil sebagai ERD, Entity Relationships Diagram. So nama pun diagram. Bila diagram dia adalah dalam satu diagram yang besar. Okey, ini kita cerita minggu depan insya-Allah. Okey, data redundancy revisited. Okey, apa maksud data redundancy? Okey, leads to data anomalized. Okey, data anomalized ni ada tiga. Okey, insertion, ingat insert, delete, update. Okey, rasa macam dah ada dalam notas sebelum ni, anomalies ni. Insert, delete, update. Apa masalah dia? Kalau katakanlah kita nak insert data tadi ataupun kita nak delete data. Okey, bayangkan dekat sini . Okey, bayangkan dekat sini. Katalah saya nak delete maklumat browser ni. Kan, saya nak delete yang ini je. Okey, automatically yang ini akan effect ke tidak? Sebab nama dia sama. Effect ke tidak? Kalau saya nak delete, effect ke tidak? Mungkin effect. So, saya nak buang yang ini, tiba-tiba yang ini dah apa cerita ni? Ni browser. Ataupun kalau katalah saya nak update. Saya update browser ni jadi browsers contohnya. Adakah perlu saya update row satu saja? Bermaksud dia kita kena update semua. Jadi bayangkan kerja dia. Jadi dia boleh leads to apa tu error. Dia boleh leads kepada error. Dia boleh contribute kepada error nanti. So kalau kita nak ubah satu, kita kena ubah semua. Kalau kita nak delete satu, kita kena delete semua. Dah habis data lain. Data lain sepatutnya tak nak delete tapi terpaksa delete sebab kita nak buang yang ini. Itu contoh. Yang ini kita panggil anomali. Ada tiga. Insert. Okay. Nanti kalau kita jumpa balik nanti ingat perkataan ni. Insert, delete, okay, dan juga update. Update. Ini untuk anomali. Okay. Such anomali can destroy database effectiveness. Okay. Macam saya sebut tadi. Kalau kita nak delete satu nanti terpaksa delete semua. Kita update satu row. Row lain pun kena delete. Kena update juga. Jadi effectiveness nanti akan terganggu. Okay. Yang kedua dia kata apa? Foreign key. Control data redundancy by using common attribute shared by table. Yang tadi tu lah. Bila kita dah masukkan di dalam table lain, kat situ boleh berulang. Tak ada masalah. Ni untuk nak control redundancy tadi ni. So, kita benarkan redundancy untuk berada dalam foreign key. And then, crucial to exercising data redundancy control. Ni untuk kita gunakan tadi lah. Dah sebut tadi kan, saya dah cerita tadi macam mana kita nampak daripada dia asalnya adalah primary key. Bila kita masuk table lain, dia ada foreign key, kat situ data dia boleh berulang. And sometimes data redundancy is necessary. Memang data ni memang perlu ni. So that's why daripada many to many tadi tu, kita kena tukarkan kepada one to many. Sebab data redundancy ni memang perlu. Sebab memang berlaku many to many, keadaan dia akan berlaku. Cuma macam mana cara kita nak draw dia punya diagram tu tadi. Okay, so ini contoh small invoicing system, table-table yang kita dah cerita tadi tu. Kita ada, ni contoh jugalah table-table customer, invoice, okay, line, product dan sebagainya. So, you all check balik kat sini. Yang mana primary key, yang mana foreign key, nanti kita akan cuba sambungkan table-table ni. Dalam topik yang akan datang. Ni contohlah, customer. One customer akan produce many invoice. Okay, one invoice akan, akan produce many lines kat sini ni. Ni many, ini pun many, ini one. So, maksudnya yang ini apa ni? Ini bridge. Kita dah nampak dah. Bila many masuk kepada many kat sini ni, ini bridge. Ni one, ini many. Sebab asal dia sini many, sini many. Simple je. Bila sini many asal dia, automatically akan jadi bridge. Dan bila dia jadi bridge, dia akan tukar one to many, one to many. Okay, ingat tanda ni merujuk kepada many dalam Microsoft Access.
Okey, dan customer, satu customer boleh ada many invoice. Tak ada masalah yang ni. Okey, saya rasa dah nak habis dah tu. Tak ada apa dah ni. Last sekali adalah index. Arrangement used to logically assess row in the table. So, dia sebut lagi perkataan logically. Okay, index key is reference point. Ini kita bagi satu reference point lah. Point to data location identified by the key. Kita kena letak satu index. Kita kena identify dia. And unique index macam yang kita sebut. Tapi actually dia lebih kurang macam primary key, foreign key tadi tu. Index in which the index key can only have one pointer value row associated with it. And each index is associated with only one table. Kita kena letak satu index, satu table. Okay. So kalau katakan nombor dia 123, 123 lah. 123, 126, index key dia apa? Okay. 123. So dia akan merujuk pada 123, 124, 126 merujuk pada 35. Okay. Pointer to the pointing tables. Okay. Ini index. Okay. Tak ada masalah. Okay. Summary. Okay. Kita dah tengok. Kita dah go through slide number, lesson number 3 ni. Entities are basic buildings of the relational tables and relational database. Sebab apa? Ini perkataan ni merujuk kepada entity. Entity merujuk kepada table. Entity set is grouping of related entities stored in table. Okay, saya dah cerita tu kan. Disimpan di dalam table. Entity tadi ni. So, maklumat-maklumat dia tadi. Entity set so maksudnya data yang kita ada tadi ni simpan dalam table. Key define functional dependencies. Ada banyak kunci. Yang insyaAllah setakat ni you dah dengar semua kunci. Yang kita biasa akan guna nanti dua ni lah. Primary key and also foreign key. Supported by super key, candidate key and secondary key. Yang ini ni, dia sebelum dapat primary key, foreign key ni, kita kena buat benda-benda ni. Saya dah ceritalah minggu lepas. Okay, primary key, unique identifies attribute. Primary key ni mesti unique. Okay, can link table by using control redundancy. Bila kita link, dia akan jadi foreign key. Okay, dalam table lain. And relational database classified according to degree to which they support the relational algebra function. Okay, setakat ni relational algebra ni kita takkan sentuh lah. And then relational between entities are represented by entity relationships model. Ni saya sebut tadi awal-awal. ERD. Nanti kita akan go through pada next lesson. And also data retrieval speed can be increased dramatically by using index. Okay. Setakat ni kita tak concentrate sangat dekat index ni. Kita akan concentrate dekat sini dulu dan nanti kita akan pergi. Okay. Settle for these topics. Chapter walaupun kita ambil masa 2 minggu dan bagi saya tak ada masalah. Sebab saya perlu cerita detail-detail. So kalau kata ada soalan later, insyaAllah boleh tanya. Dan bila kita dah buat exercise, mungkin saya akan ulang semula supaya you all jadi lebih faham lah. Supaya isu dia nanti kita tak nak draw ERD tu secara apa tu poorly. Kita sebut di sini poorly produce ERD, nanti dia akan leads to a decision making. Alright, kita tak nak nanti bila kita salah buat, kita salah decide, kita salah buat keputusan. Okay, ada soalan tak setakat ni? Ada soalan tak setakat ni? Tak ada. Saya bagi satu minit. Ada soalan tak? Sekadar pukul 9.29. 9.30 kita boleh stop lah. Ada tak soalan? Tak ada. Tak ada, sir. Tak ada, Okay, so kalau tak ada, insyaAllah, saya akan stop. Sekarang ni pun by 9.30. Kita akan sambung continue. Bila tak ada topics, this coming Friday, macam biasa juga. Kalau saya lambat, insyaAllah tunggu sebentar. Okay, so with that, thank you very much. Okay, I will stop presenting. Okay, don't forget to take your attendance, especially in the near future. Okay, so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa pada hari Jumaat pukul 8 ataupun lebih kurang pukul 8 lebih. Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.